Nama saya Muhammad Asnor bin Abdul Rani. Saya berkhidmat di Ibu Negara selama 10 tahun dan di bahagian Rumah Buruh ni selama 2 tahun lebih lah. Dekat Rumah Buruh ni hampir 2 tahun lebih lah saya bekerja. Datangnya minat saya menjaga haiwan liar kat Zoo Negara ni pada masa kecil lah. Dulu saya ada membela burung macam burung merebuk, tekukur, serindik. Burung botak upih ni berasal daripada Kuala Gula Perak. Yang saya jaga sekarang dalam lingkungan 40 ke 50 ekor lah di Zoo Negara ni. Dan burung botak upih ni kat sini kita melakukan pembiakan juga. Kelakuan dia, kalau kita beri makan tu, dia senang dekat dengan kita lah, keeper-keeper yang menjaga ni. Jangka hayat dia lebih kurang 25 ke 30 tahun dan dia boleh membiak bertelur sebanyak 4 ke 5 biji lah. Kita nak bezakan dia adalah dari segi bentuk badan dia. Bentuk badan yang jantan lebih besar daripada betina dan paruhnya agak panjang daripada betina lah. Kalau betina tu dia kecil sikit daripada jantan. Selain daripada burung botak upih, saya menjaga beberapa jenis burung lain seperti enggang papan, enggang badak, enggang kedut dan beberapa jenis burung yang lain lah. Warna enggang papan kekuningan sikit, warna enggang badak ni dia kemerah-merahan ke oren-oren sikit lah. Untuk membezakan burung enggang ni adalah daripada kita tengok daripada paruh dia. Paruh dengan dia benda jambul dia ada macam enggang papan, atas dia dia lepeh sikit. Kalau enggang badak tu dia ada macam kep sikit lah. Makanan yang diberikan pada enggang papan ni lah kebanyakannya buah-buahan lah, seperti betik, pisang, jambu, apple dan kita tambah dengan daging lah, daging ataupun daging ayam. Okay, burung enggang papan ni dikategorikan pada jenis omnivore lah. Daging dia makan, buah-buahan atau sayur pun dia makan. Selain daripada daging dan daging ayam, kita memberi tikus lah. Tikus, jenis tikus, tikus putih. Kalau perbezaan antara burung enggang papan dijaga yang ada di dalam tu dan di habitat asal dia, kalau dijaga tu lingkungan 40 tahun lah. Kalau di habitat asal kemungkinan dia tak dapat makan dekat apa, mungkin ke 20 ke 30 tahun. Kalau bertelur, sebiji ke dua biji telur lah. Kalau yang apabila betina tu mengeram, jantan tu akan cari makanan pada betina tu lah. Tempoh pengeraman tu 25 hari ke 31 hari lah untuk enggang papan. Burung enggang ni kalau diikutkan hampir pupus, so bila mereka datang ke Zoo Negara boleh mempelajari apa info-info tentang burung enggang papan ni lah. Dan nasihat saya pada orang di luar sana, janganlah kita memburu burung enggang ni kerana ia hampir pupus di dalam Malaysia ni.